cikgu explain berkenaan dengan aplikasi bagi elektrolisis kan? Elektrolisis dalam industri. So last week cikgu explain berkenaan dengan penyaluran logam. So cikgu sambung hari ini dengan penulinan logam. Okey, penulinan logam ni cikgu bagi contoh. Kalau cikgu ada logam, cikgu adalah kuprum. Kuprum. Tapi kuprum ni cikgu tulis dia tak tulen. Kuprum tak tulen. Okey, apa maksud tak tulen? Tak tulen ni maksudnya dekat kuprum dia ada impurities ataupun benda asing ada kat sini. Okey. So sekarang ni proses dia kita nak bagi kuprum yang tak tulen tu menjadi kuprum yang tulen. Tapi dalam proses untuk kita menjadikan kuprum tak tulen kepada kuprum tulen, kita perlu ada kuprum yang tulen juga. Ha, kat sini kita letak kuprum yang tulen. Nanti cikgu explain macam mana proses berlaku. Okay, first keyword yang cikgu nak semua orang ingat adalah kat sini. So dekat anode sebenarnya kita akan letak logam yang tak tulen. Tak tulen ataupun impure. Okay, cikgu tulis kat atas ni adalah I eh. Impure. Okay, yang dekat sini, dekat kathod kita akan letak logam yang tulen. Logam yang tulen. Okay, kat sini cikgu tulis pure. Okay, alright. Elektrolit ataupun larutan yang alami, kita mestilah bergantung kepada logam kita. Kalau logam kita adalah kuprum, so elektrolit kita akan guna larutan kuprum 2 nitrat. So ini adalah larutan garam yang larut lah. Okay, proses dia macam mana? Macam yang cikgu ajar sebelum ni, dalam elektrolisis, first step, bila nampak bateri, kita tandakan positif, negatif. Yang panjang adalah positif, yang pendek adalah negatif. Okay, so positif yang disambungkan, positif terminal bateri, yang disambungkan kepada elektrod ini, kita katakan elektrod ini adalah positif. Sebab dia sambung kepada positif terminal. Okay, yang ini sambung kepada negatif, kita katakan dia adalah negatif terminal. Okay, next step, kamu tengok kat sini pendek. So, selalunya pendek kita panggil sebagai kathod. Sementara yang ini adalah anode. So, recheck eh, betul tak cikgu tulis? So, dekat kathod kita letak kuprum tulen. Logam tulen. Sementara dekat anode kita letak kuprum tak tulen ataupun logam tak tulen lah. So, dalam ni cikgu akan letak disebabkan logam kita adalah kuprum. So, elektrolit ataupun larutan yang dalam ni mestilah kita gunakan kuprum. Okay, 2 nitrat. So bila nak lukis larutan tu maksudnya dia ada tak macam lah. Okay, cikgu nak tunjuk apa yang berlaku kat proses ni. Okay, first step bila kamu dah tanda positif negatif anode dengan kathod, second step kita akan tengok ion apa yang ada dalam ni. Okay, sebelum ni tengok larutan, maksud larutan dalam larutan ada H2O, ada air. Dalam air dia ada dua jenis ion, H plus dengan OH minus. So cikgu akan list down ion apa yang ada dalam ni. H plus, OH minus. Okay, kuprum. So sini CU plus. Nitrat sini adalah NO3 minus. Okay, so macam yang sebelum ni, banyak yang cikgu cakap macam yang sebelum ni sebab konsep dia ada dalam elektrolisis. So siapa yang terlepas peluang untuk tengok cikgu punya video elektrolisis live yang cikgu buat last 2 week. Okay, boleh join kita punya group kuasai A plus. Kuasai A plus. A plus Science Tulen SPM. Ada kat situ. Okay, so cikgu explain balik yang ni. Konsep dia, get ion. Dia akan bergerak pergi ke kathod. Sama juga kat sini. And ion dia akan bergerak pergi ke anode. So cikgu buat dekat anode dulu. Apa yang berlaku? Bila dua ion ni bergerak, dua-dua ion ni tak akan terpilih untuk dinyah cas. Sebab apa tak dipilih? Sebab kita punya elektrod kita adalah logam. Okay, so yang berlaku, logam kuprum yang ada dekat sini, in case logam kuprum. So bila cikgu kata logam kuprum, maksudnya kuprum tu berada dalam keadaan atom. Is you eh? Logam kuprum dia akan menjadi Cu2+. Yang ni tak terpilih tau untuk nyacas. Tak. Okay, bila cikgu nak buat persamaan, cikgu akan buat dekat anode. Tulis ni, dekat anode. Apa yang berlaku?
logam kuprum. Okey, logam kuprum, kuprum, atom kuprum ni dia akan masuk jadi ion. Okey, lepas itu, so bila kita nak balance equation, kita tengok bilangan tu. Cu ada satu, bilangan tengok kanan sebelah bawah sini eh. Okey, Cu ada satu, Cu ada satu, balance. Next step baru kami tengok charge. Okey, macam dia cakap, elektron love positif, ingat tu. So bila nampak positif dekat sini, elektron love letak dia terus. So sekarang ni kita dapat Cu2 plus hasil kita. So maksud dia atom ni dah jadi ion. Maksud dia kat sini dah tak ada atom. So bila dekat sini dah tak ada atom, apa yang kita nampak dekat elektron anode kita? So anode dia akan jadi dipesa kat sini, dalam kes ni. So bila dia jadi Cu, okay, cikgu tulis ni Cu. Impurities ataupun benda asing yang ada kat sini tadi, dia akan terenak kat sini. Bukan terenak, dia akan terhasil kat sini. Dia akan duduk kat bawah ni lah. Okay. So dalam kes ni pula, Cu2 plus yang ada dalam kita punya elektrolit ni, dia akan bergerak pergi ke katod. Cikgu tulis katod. Sebab, okay, yang sampai dekat katod adalah Cu2 plus dengan H plus. So kita akan pilih yang mana untuk dinyah charge. Kita akan tengok dalam SEK. Okey, dalam SEK, Cu2 plus terletak lebih bawah daripada H plus. Jadi kita akan pilih Cu2 plus untuk nyah charge. Dapat Cu. Okey, elektron love positif. Cikgu tampak elektron kat sini. So hasil kita adalah atom kuprum. So bila atom kuprum, maksud dia adalah pepejal warna perak terenak di katod. Katod menjadi tebal. So kalau kita perhatikan waktu awal-awal tadi, kita punya kuprum tulis ni sikit, yang ni je. Tapi after eksperimen berlaku, kita punya kuprum tulis semakin menebal, maksudnya semakin banyak. Sementara yang kuprum tak tulis kat sini, dia semakin menipis. Okay? So conclusion dia, kita boleh cakap sebenarnya kita punya kuprum dah ditulis, yang ni tak tulis, dia menjadi tulis lah kat sebelah sini. So itu dalam proses penulinan logam. Okey, cikgu recap balik apa yang student perlu kuasai dalam subtopik ni eh. Yang pertama, kena tahu yang ini sangat penting. Anode, katod nak kena tak apa. Okey. Yang kedua, kena tahu elektrolit dia mesti bergantung kepada logam. Yang ketiga, kena tahu lukis. Jangan terbalik. Positif anode kena letak tulen yang mana. Okey, lukis berdasarkan kotak ni. Okey. Yang ketiga, okay, yang keempat, kena tahu tulis persamaan setengah ion dekat anode dan juga dekat katod. Dan yang kelima, kena tahu buat pemerhatian. Yang ini dia jadi nipis, yang ini dia jadi tebal. Okay, so sampai situ je cikgu punya sesi live hari ini. So insyaAllah minggu ni kita akan teruskan kita punya sesi live. InsyaAllah pada hari Selasa nanti kita akan update dekat kita punya Facebook page lah. So siapa yang belum join kita punya Facebook group, Kuasai A plus Science to Learn SPM, boleh komen kat bawah. Nanti kita akan invite masuk dalam group tu. Ada lagi, ada banyak video yang cikgu share untuk membantu student-student, tambah-tambah yang nak SPM 2017 lah. Okay, so sampai sini je. Okay, thank you.